Putih maybe dia kereta. Eh, melampik. Kena, kena. Dia nak kena pergi sini juga. Haa, kita kena. Habis dia gerak-gerak kereta. Tingkap pecah aja. Oh, itu punya. Yang sana lah, ni jaga nak pergi kampung Sri Kelebang. Dia daripada sana ni. Tadi dia punya naik, aku nampak dia gila. Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan.